Saya ada print lah Kalau bekas tentera di penjara 2 tahun. Kerana ceroboh tanah hutan kerajaan punya. Kemudian tanah milik pesen, ini juga di penjara 4 bulan. Nah, itu satu. Kemudian tiga lelaki juga di penjara 8 bulan ceroboh hutan simpan. Itu satu juga. Jadi persoalannya adalah kita ada uh, kanun tanah negara dan uh, setelah dipindah dia akta uh, A1516 kalau tak silap saya, yang telah dinaikkan daripada RM200,000 kepada maksimum RM500,000, yang kemudiannya penjara daripada 2 tahun sehingga dinaikkan ke 5 tahun, jadi sebenarnya apa fungsi kanun tanah negara, kalau penceroboh tanah negara, tanah rizal uh, kerajaan diceroboh, dan kemudian kalau orang lain buat, kena penjara kena hukuman, tetapi apabila isu itu dipolitikkan menjadi isu agama dan perkawaman, walaupun saya mengatakan dengan tegas bahawa benda itu dia tak ada kaitan dengan agama. Dia tak ada kaitan dengan agama. Dia adalah isu undang-undang. Tetapi apabila ada pihak yang tidak bertanggungjawab, dia mengheret isu itu kepada ini adalah isu perkauman. Ini adalah isu agama. agama. Kita kena runding. Kita nak selesaikan secara harmoni. Soalan saya simple je. Apabila mereka ini, mereka ini yang dipenjarakan, bekas tentera yang dipenjarakan dan mereka semua ini yang kena dipenjarakan ni, eh? Mereka juga ada agama. Mereka juga ada kaum. Mereka juga ada bangsa. Kenapa di saat itu tidak dikatakan bahawa kita perlu berunding. Kena berunding dengan penceroboh. Kita jangan hukum. Jangan bawa ke mahkamah sebab mereka ada agama mereka. Mereka ada kaum mereka. Kita tak nak mencetuskan ketegangan kaum. Kita pun tak nak. Tapi isunya adalah kenapa mereka kena tetapi apabila rumah ibadat dalam konteks ini kuil haram walaupun mereka tak suka saya tetap akan kata kuil haram sebab kalau mereka kata Kuil haram itu tidak menjaga sensitiviti masyarakat Hindu di Malaysia. Saya akan kata, ketika mereka ceroboh tanah, mereka tak fikir sensitiviti rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Oh, yeah. Kenapa begitu? Dia tak boleh begitu. So, isunya adalah, kenapa bila mereka heret kepada isu kaum dan agama, kita willingly surrender dan ikut naratif mereka. Kerajaan yang mempunyai kuasa, pihak penguasa kuasa, PBT, di BKR dan sebagainya, majlis perbandaran dan sebagainya. Mereka ada kuasa. Kenapa nak main dengan tu? Kenapa nak terikut-ikut dengan rentak mereka bahawa ini isu perkauman kita selesaikan dengan harmoni? Yang ni tak selesaikan dengan harmoni pun. Kenapa begitu? Kenapa dah bersendir? Jadi apa gunanya kalau kita ada kanun tanah negara A1516 tu yang kemudian sesuatu itu boleh dirunding dan tak perlu dibawa kepada pihak penguatkuasaan dan mahkamah hanya kerana ada pihak mempolemikkannya menjadi isu agama dan kaum.